Masukkan Maggi sos tiram. Gunakan yogurt set asli Nestle dengan tekstur set yang kental dan lembut. Biarkan selama 30 minit. Goreng ayam sehingga keemasan. Goreng bahan-bahan berikut. Masukkan ayam. Masukkan baki yogurt set asli Nestle untuk mengangkatkan rasa aroma ayam yogurt keju. Tambah keju, kemudian kacau rata. Yogurt set asli Nestle, sajian yang lebih sehat dan enak.